Selamat sejahtera saya ucapkan kepada Puan Latifah dan juga rekan-rekan sekalian. Pada hari ini saya akan membentangkan tugasan kedua dalam kemahiran bahasa Melayu dalam pendidikan awal kanak-kanak. Dalam tugasan ini, kami diberi tugasan untuk menyunting buku cerita kanak-kanak. Oleh itu, buku cerita yang telah saya pilih ialah Belalang dan Semut yang ditulis oleh Rohayati Fasilinus. Buku ini juga boleh diakses melalui secara dalam talian. Cerita kanak-kanak memainkan peranan penting dalam membentuk nilai dan imajinasi pembaca muda. Buku cerita Belalang dan Semut menyampaikan message tentang kepentingan usaha dan persediaan untuk masa depan. Walaupun buku ini sudah cukup baik, namun penyuntingan dan penambahbaikan masih diperlukan lagi bagi memastikan ianya lebih menarik, relevan, dan mudah dipahami oleh kanak-kanak. Penambahbaikan dalam buku cerita Belalang dan Semut bukan sekadar meningkatkan daya tarikan buku ini, malah ia akan memperkukuhkan lagi fungsinya sebagai medium pendidikan yang efektif dan bermakna. Baiklah, kita masuk kepada bahasa dan gaya penulisan. Bahasa yang digunakan dalam cerita kanak-kanak berulang ringkas tetapi kaya dengan unsur kreativiti. Ayat-ayat yang terlalu berulang boleh menyebabkan kebosanan, manakala penggunaan perkataan yang terlalu sukar boleh menyukarkan pemahaman kanak-kanak. Struktur ayat yang sederhana dan jelas penting untuk membantu kanak-kanak lebih cepat memahami tema cerita. Oleh sebab itu, dalam membuat buku cerita untuk anak-anak, kita perlu memastikan konteks di dalam buku tersebut perlulah bersesuaian dengan tahap perkembangan kanak-kanak. Contohnya, ayat Belalang berkawan dengan semut. Mereka bermain bersama-sama, malah makan pun bersama-sama. Ayat ini boleh diubah kepada Belalang dan semut bersahabat baik. Setiap hari, mereka bermain dan makan bersama. Dengan mengubah ayat ini, perkataan berulang dapat dikurangkan dan struktur ayat menjadi lebih lancar. Dengan ini, anak-anak akan lebih mudah memahami apa yang ingin disampaikan dalam buku cerita ini. Seterusnya ialah kandungan dan tema. Tema utama cerita ini adalah kepentingan rajin berusaha dan membuat persediaan untuk masa depan. Walaupun message yang ingin disampaikan jelas, namun penyampaian boleh diperbaiki agar lebih menarik dan berkesan. Pengajaran yang diberikan kepada belalang boleh disampaikan melalui tindakan semut yang enggan berfungsi makanan. Sebagai contoh, ayat belalang mau tidur boleh diubah kepada belalang melihat semut sibuk mengumpul makanan, tetapi dia lebih suka berehat di bawah sinaran matahari. Dengan perubahan ini, pembaca dapat memahami perbedaan antara sikap semut yang rajin dan belalang yang malas, serta mengunggulkan tema utama cerita. Dengan ini, kanak-kanak akan lebih mudah untuk membandingkan sifat antara belalang dan juga semut. Aspek yang seterusnya ialah struktur dan aliran cerita. Struktur dan kesinambungan cerita adalah penting dalam memastikan cerita mudah diikuti. Cerita asal mempunyai urutan peristiwa yang jelas, tetapi boleh diperkemaskan untuk meningkatkan daya tarikan kanak-kanak. Peralihan antara bahagian cerita boleh diperbaiki dengan menggunakan ayat yang menghubungkan adegan dengan lebih lancar. Contohnya, dalam ayat setiap hari, semut keluar mencari bekalan, boleh diubah kepada semut bangun awal setiap pagi dan keluar mencari biji-bijian. Sedangkan belalang masih lena di dedaunan hijau. Dengan perubahan ini, pembaca dapat melihat perbedaan gaya antara dua watak ini. Pada awal cerita, penulis boleh memberikan pengenalan tentang watak dan latar. Seterusnya, penulis boleh menerangkan konflik dan cabaran yang ada dalam cerita ini. Dan pada akhir cerita, penulis boleh memberikan pengejaran dan kesimpulan daripada cerita yang dibuat. Yang seterusnya lagi ialah ketepatan fakta. Walaupun buku cerita Belalang dan Semut adalah cerita fiction,
Elemen realistik tetap penting agar kanak-kanak dapat memahami logik dunia sebenar. Kanak-kanak cenderung untuk mengaitkan dunia fiction dengan logika dunia nyata. Mereka membina pengetahuan berdasarkan pengalaman sebenar dan mengharapkan bahwa cerita yang mereka baca mengikuti peraturan yang sama. Dengan memastikan fakta yang tepat, penulis dapat membina kepercayaan kanak-kanak terhadap cerita yang disampaikan. Di samping itu, ketepatan fakta juga membantu dalam mengembangkan minat kanak-kanak terhadap pembacaan yang lebih luas. Oleh sebab itu, dalam ketepatan fakta terdapat 3 aspek, yaitu logik dunia sebenar, yaitu kita mengaitkan cerita dengan pengalaman nyata. Yang kedua ialah kepercayaan pembaca, yaitu kita membina credibility melalui fakta yang tepat. Dan yang ketiga ialah minat membaca, yaitu kita menggalakkan pembacaan yang lebih luas. Yang terakhir ialah ilustrasi dan tata letak. Aspek yang pertama ialah penggunaan warna dalam ilustrasi. Penggunaan warna yang ceria dan menarik merupakan aspek yang penting dalam meningkatkan ilustrasi. Warna-warna terang dapat menarik perhatian pembaca, terutamanya kanak-kanak, dan mendorong minat mereka untuk terus membaca. Warna yang dipilih haruslah mencerminkan suasana cerita dengan tepat. Integrasi warna yang tepat dalam ilustrasi dapat meningkatkan daya tarik visual dan membantu dalam penyampaian makna cerita dengan lebih baik. Warna terang dan cerah untuk tindakan yang positif, dan kita boleh menggunakan warna yang lebih gelap untuk situasi yang mencabar. Dengan ini mereka akan lebih mudah untuk mengikuti aluran cerita. Aspek yang kedua yaitu ekspresi emosi watak. Kita boleh menampilkan emosi watak dengan lebih jelas. Ekspresi wajah belalang dapat diperlihatkan secara mendalam ketika dia merasa lapar dan menyesal. Hal ini penting dalam proses bercerita karena emosi yang jelas dapat menciptakan ikatan antara watak dan pembaca. Ilustrasi yang berkesan dapat mempengaruhi bagaimana penerimaan cerita oleh kanak-kanak oleh penglibatan emosi mereka dalam pengalaman membaca. Emosi yang jelas dapat menciptakan ikatan antara watak dan pembaca seperti yang saya katakan tadi. Aspek yang terakhir ialah tata letak buku. Ianya juga sangat penting untuk memastikan bahwa teks tidak terlalu padat. Dengan ruangan kosong yang mencukupi, pembaca muda dapat lebih mudah mengikuti dan memahami isi cerita. Pengaturan teks dan ilustrasi dengan seimbang akan memberikan pengalaman membaca yang lebih menyenangkan dan tidak membuatkan mereka merasa tertekan. Tata letak yang baik dengan penekanan pada visual membantu perkembangan literasi visual dan pemahaman watak di dalam cerita. Pengaturan teks dan ilustrasi dengan seimbang akan memberikan pengalaman membaca yang lebih menyenangkan. Sebagai kesimpulan, penyuntingan buku cerita Belalang dan Semut adalah penting dalam memastikan message moral lebih jelas, menarik dan berkesan kepada kanak-kanak. Peningkatan bahasa dan gaya penulisan memudahkan pemahaman tanpa mengorbankan kreativiti, manakala penambahbaikan kandungan dan tema akan memperkukuhkan lagi nilai usaha dan persediaan untuk masa depan. Keseluruhan penambahbaikan ini menjadikan buku cerita Belalang dan Semut sebagai bahan bacaan yang mendidik serta mampu membentuk nilai murni dalam diri kanak-kanak, sekaligus menjadikan ianya lebih relevan dan berkesan sebagai bahan pendidikan awal kanak-kanak.